dan boleh beramal dengan dia. Maka hadis yang kita baca ni riwayat daripada Muslim. Dia kata Nabi SAW satu hari panggil dia, Nabi kata dekat dia, wahai Muslim, iza sallaita subh, apabila kamu sembahyang subuh, sebelum kamu mula bercakap dengan orang, katalah Allahumma ajirni minan nar, ya Allah, jauhkanlah aku daripada neraka. Allahumma ajirni minan nar, ya Allah, jauhlah aku daripada neraka. Allahumma ajirni minan nar, ya Allah, jauhlah aku daripada neraka. Sab'a marrat, 7 kali. Fa innaka in mitta min yawmika dhalik kataballahu azza wa jalla laka jiwaran minan nar. Nabi SAW kata kepada Muslim bin Al-Harith At-Tamimi, Nabi kata dekat dia, kalau sekiranya hang buat amalan benda ni, lepas sembahyang subuh sebut Allahumma ajirni minan nar. Kalau ramai, Allahumma ajirna minan nar. Minta, ya Allah, jauhlah aku daripada neraka. Kalau hang sebut benda ni 7 kali. In mitta min yaumika dhalik, ditakdirkan kamu mati hari itu. Ditakdirkan kamu mati pada hari yang kamu duk sebut Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Nabi kata kalau takdir kamu mati pada hari itu, kataballahu azza wa jalla laka jiwaran minan nar, Allah tentukan hang selamat daripada neraka. Ini tawaran hebat. Nak sebut Allahumma ajirni minan nar bukan susah, tuan-tuan. Beruntung orang yang sebut, rugi orang yang tidak sebut. Wa idza sallaita al-maghrib, Nabi kata apabila kamu sembahyang maghrib, faqul qabla an tukallima ahadan minan nas, sebelum bercakap dengan orang lain, katakanlah Allahumma inni as'aluka al-jannah. Sembahyang maghrib sebut Allahumma inni a'udzubik, Allahumma inni as'alukal jannah, ya Allah, aku minta syurgamu, ya Allah, aku minta syurgamu, bagi satu tempat kepada aku di syurga. Allahumma ajirni minan nar, lepas itu sebut, ya Allah, jauhlah aku daripada neraka. Allahumma inni as'alukal jannah, Allahumma in, Allahumma ajirni minan nar. Sebut tu 7 marat, 7 kali. Fa innaka in mitta min lailatika tilka. Nabi kata kalau ditakdirkan lepas maghrib kamu baca macam tu dan ditakdirkan malam tu kamu meninggal. Nak mati tak tahu bila, tuan-tuan. Bukan syarat tua untuk mati, bukan syarat sakit untuk mati. Sampai masa mati. Duk tempat kerja boleh mati. Duk tengah drive boleh mati. Ada satu sahabat kita di Kulim. Daripada rumah dia di Taman Bersatu, Kulim, mai ke Bank Islam dekat Kelang Lama. Pergi draw duit. Lepas draw duit, bawa kereta. Isteri duk ada sebelah. Duk tunggu tu daripada depan Bank Islam Kelang Lama nak keluar ke main road tu, duk tunggu tu setengah. Kereta dah tak ada, dah tak jalan lagi. Bini dia kata, abang, abang meninggal, tuan-tuan. Di bangku kereta tu duk meninggal, tangan duk pegang steering. Few years back kejadian itu. Cerita nak mati ni tak tahu bila. Kita ni disuruh bersedia. Itu aja. Maka Nabi SAW habang kat kita ni persediaan-persediaan untuk menghadapi hari yang kita tak tahu bila. Nabi kata kalau boleh komit dengan amalan ini, kita sentiasa buat amalan ini. Lepas sembahyang subuh, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, 7 kali. Nabi kata kalau ditakdirkan kamu mati siang itu, kamu jauh daripada neraka. Lepas sembahyang maghrib, Nabi kata sebut Allahumma inni as'alukal jannah, ya Allah, aku nak syurgamu, aku minta kepadamu syurgamu. Allahumma ajirni minan nar, ya Allah, jauh aku daripada neraka. Kalau ditakdirkan kamu mati pada malam itu, Nabi SAW kata Allah sudah tulis nama kamu sebagai orang yang terjauh